1-4. Wagon ada, regulator ada, damping ada, excavator ada. Worker lebih kurang 4 orang ada. Jadi Sunday. Lagi nak masuk jambatan Inland Port. Okey, loko dah masuk bawah jambatan Segamat Inland Port. Signal hijau ini mengatakan point right. Ada train daripada Gemas ke Johor Bahru. Train 45 dari Gemas sudah mari. Berat kereta saja 18 tan. Sekali dengan batu lebih kurang 40 tan. So kita bawa batu lebih kurang satu wagon 20 tan lah. Speed dia maksimum 40 saja. Alright. Suranaya. Okey, dua orang kita pergi Keluang ah. Okey. Jamahi aja mahi a sonya. Aake aja gal lag ja tu. Tu hi meri jind, tu hi meri takdeer re. Ban gaya ranja aur tu hi meri heer re. Kaise bataun tujhe kitna hai pyar re. Rab dikhta. Assalamualaikum yang berhormat. Apa khabar? Salam sida. Pak Roy kata shoulder tak cukup lagi. Okey, kita tambah shoulder. Bang, okey bang, abang maintain speed 7 ke? Ah, 7. Okey bang, maintain bang, cantik. Panate teedi odiya manusha sogathe mulsa kolachidra. Cantik dia berregulate. Shoulder okey, center okey. Thank you bro. Suspect may have moved south. A repeat, suspect may have moved off south. Can we shift over? Switching all units, pursuit.
pursuit now, condition 3. Over to the suspect. 1075. He ran me. Not sure I can continue pursuit. This guy just spun a 180. I'm trying to stay with him. Assalamualaikum yang berhormat, apa khabar? Salam sejahtera. Anal mele pani tumi, hale payung murkini. Ini adalah turnout LH yang merintasi trek daripada landasan A ke landasan 50 meter lagi kita akan tamatkan tugas kita. Okay.